Okay guys, assalamualaikum. Bersama lagi kita Kaki Bandel, jackpot itu pasti. Okay geng, so kali ni kita ada request geng. Ada request dari kita punya followers lah. Followers. So diorang kata nak try guni 80 belacan lah. 80 belacan. So saya baru dapatkan ketul ni eh. Tapi keras geng guni ni. Kenapa nak tahu keras? Sekejap lagi. Okey geng, guni keras ya geng. Tahu sebab apa? Sebab guni ni harga RM2,800 ya geng. T-shirt ni RM2,800. Tapi bukanlah t-shirt ni saja. Guni ni kena kapit. So total untuk dapatkan t-shirt ni RM2,800, kena kapit 3 guni. First guni jacket, t-shirt collar dengan jeans. Benda ni tiga ni kena wajib ambil untuk dapatkan t-shirt ni. So barang dalam ni kita orang tak tahu macam mana, sebab apa dia sampai kena kapit 3, nanti kita saksikan. So korang boleh tengok ni, ni label dia 80 Japan ni. So orang panggil dia 80 belacan lah. Tak tahulah kenapa belacan, kenapa bukan budu ke, itu kita orang tak tahulah. Diorang panggil ketul ni ketul 80 belacan. So nanti kita tengok lah, padu sangat ke barang dalam ni sampai kena kapit 3 guni dengan kos dengan harga RM2,800. So nanti kita saksikan. Stay tune. Okay geng, ni hasil-hasil ketul guni suar jean belacan ya. Tengok biru-biru semua. Memang baik lah. Ni barang-barang yang kena kapit yang ni eh. Korang tengok ni semua biru-biru. So seluar dia boleh main lah. Seluar dia boleh main. Kalau kau tengok, kalau korang tengok sini, ni kepala-kepala dia ni. Macam ni. Tengok Levi's. Okay, Levi's lagi, Levi's lagi, Lee, Levi's lagi, Lee Wrangler, sorry. Tapi memang baik kan. So seluar jean dia okay. So jom kita tengok lagi. Okay, ini untuk hasil t-shirt collar eh. Ni t-shirt collar. Korang tengok ni. Naik apa? Pat Perry. Polo. Polo lagi. Alice. Polo. Lacoste. Nike. Polo. Polo, polo, polo semua ni. Berlambak-lambak ni polo. So, t-shirt collar dia. Tintin lagi. Lakos lagi. Best t-shirt collar dia, best. Ini barang yang kena kapit. So maknanya barang-barang kapit dia cun. Okay geng, so ini hasil untuk guni kapit yang jaket eh. So far yang saya tengok, jaket-jaket dia macam windbreaker banyak lah eh. Windbreaker naik banyak. So semua boleh buat jual. Korang tengok ni designer, gambar designer pun ada. Tengok ni Marina Costa. So jaket-jaket dia pun best lah. So still boleh buat jual. So barang kapit dia on. Okay, bagi saya okay barang kapit dia. So nanti kita saksikan lah t-shirt dia macam mana eh. Okay, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim kita buka lagu ni dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, okay. Okay. So item pertama Adidas eh. Adidas. Casing dulu. Brand-brand banyak ni. CK. So kita orang pun tak berani nak cakap guni ni barang apa dalam ni. So kita orang pun first time nak pecah guni ni. So kita layan dia dulu, tengok barang-barang apa. Sebab tak silap saya, guni ni pernah viral juga dulu. Pernah viral. Tak tahu sebab apa viral. Mungkin barang dia ke. Tapi dah lawa. Tengok memang tengkorak. Depan ada ni baju band ni. Ini baju band.
The Blood Sucker. Baju band ni, baju band. Ha, baju band lagi. Oh, Red Hot Chili Peppers. Ha, baju gang, baju band lagi gang eh. Marines. Sebab guni ni mahal, so kita nak tengok lah apa kepala dia yang betul-betul kepala kan. RM2,800 gang, RM2,800. So korang kalau nak ambil ketul ni, t-shirt ni, korang kena fikir 2-3 kali dulu lah kan. Pasal kita orang pun layan je lah, pasal guni yang macam kapit-kapit tu pun sedap lah boleh main. So kita orang layan je lah. Macam tadi seluar jeans tadi tengok ah, biru-biru kan. Ui, sedap lah tu. Baju-baju collar dia pun sedap juga. Boleh buat jual, jaket-jaket tu pun boleh buat jual. So kalau korang yang baru-baru macam nak berniaga untuk pasar malam ke, kedai ke, sesuai lah ambil guni ni. Tapi kita nak tengok lah hasil dalam guni t-shirt ni macam mana dulu. Okay, so nanti kita review last. Ha, ni Mark Jacob eh. Ha, Mark Jacob kereta meh. Lawa juga ni. Alright. So ni semua, kalau dia yang yang saya ambil tu tanya orang dia, dia kata semua ni round neck eh. Ha, round neck, dia tak ada campur collar. So 100% round neck. So nak cuba tengok apa kepala yang jahat dalam ni kan. Ketul sampai nak kena kapit 3 ni. Ha, lain macam sikit ketul ni. Mesti jadi teruk. So kita tengok lah nanti macam mana. So apa barang, barang badan okey ni. Macam ni t-shirt ni buang je lah. Designer naik eh, terus ready. Walau tapi plain lah eh. Ada poket lah, logo kecil kan. Dia ni kita mencari kepala yang kepala dalam ni. Okay, so far barang-barang dia tengok nice-nice lah. Condition nice-nice. Dengan orang kata brand dia bagi pun okay. And kalau-kalau nak macam start niaga ni, sesuai ni. And walaupun macam ni, boleh lah lagi jual kan. Kita tengok dulu barang dia. Pun printer-printer banyak. And okay. So, ni. Ha. Wisec eh gang, Wisec. Ha ni, designer eh. Yoji yang memotong eh. Wisec. Okey, boleh. Pun kotor ni, cuci dulu. Biasalah kalau guni si kotor punya. Barang-barang kedai ni janji cantik je. Yalah. Malaysia macam ni. Haro Cafe geng. Ni nak Haro Cafe pula. Okay. Macam ni, saya semua hidup. So kita masih mencari lagi kepala, betul kepala. Baju kartun. Dia ni kepala yang betul kepala belum muncul.
So barang-barang badan so far orang kata okay. Macam ni Puma dia bagi. Okay. Kartun-kartun Mickey. Right. Nice. Sebenarnya Guni ni tak adalah orang kata market dia sampai 2,800. Guni ni rasanya apa dia punya kos dia dalam 1,000 lebih je ni. Tapi sebabkan kapit kan. Dia jadi 2,800 tu. Tapi barang kapit pun okey lah, boleh jual. Bukan tak boleh jual. Tapi kita tak tahu kenapa dia kena kapit dan apa hasil dalam tu. Itu kita tak tahu tu. Macam Hawaii. Hawaii Skoda, Skoda orang panggil. Skoda, Skoda. Kita nak tahu kenapa dia kena kapit. So kita pecah untuk korang tengok hasil ni macam mana. Ni lawa geng. Tapi pun belum kepala lagi lah. Tapi boleh lah kan, belum kepala lagi. New era dia bagi lah. Cantik lah ni kan. Lawa lagi, tag new era. Colombia. Okay. So brand-brand pun yang naik kita kenal. Apa lagi? Size so far sekarang size dia size hidup eh. Dia SML lah sekarang ni. Oh, Monbel geng. Monbel lawa geng. Cantik geng Monbel. Looney Tunes. Oh, Looney Tunes eh. Looney Tunes. Wah, gambar apa nama ni? Coyote apa nama dia ni? Wah. So, biasa yang mencari-cari kalau kat Facebook kan, mencari-cari pit 17, pit 18. Inilah ketul ni. Stasi geng, Stasi geng. Oi, dia bagi Stasi geng. Stasi eh. Alamak. Naik kat situ eh. Stasi monogram. Logo monogram. Boleh. Jadi. Panggil jadi. Nak bagi. Moon eyes pula geng. Moon eyes. Lawai geng. Banyak lagi ni. Geng, dia bagi Red Hot Chili Peppers eh geng. Band. Band rasa dah band 3 sini. 3 live band lah ni. Red Hot Chili Peppers lawa geng. Print depan belakang. Nice. Baju band. Baik kat ni. Okay apa? Adidas geng. Adidas. Hoi, ni memang lawa geng. Memang lawa. So kalau korang yang main anime ni, rasanya ni lah barangnya tu. Barang ni susah agak dapat ni. Astro Boy geng. Astro Boy. Lawa. Saya peminat anime. Kalau barang-barang kartun ni memang saya rasa dah jackpot ni. Tapi tak tahu lah korang kan. Lawa geng. Pasal baju Astro Boy susah dapat geng, langgu ni. Memang susah dapat. Saya kumpul kartun-kartun. Geng, dia dah bagi dah geng. Orang kata boleh kata jackpot juga lah ni eh. Mickey geng. Mickey vintage eh geng. Mickey vintage eh. Tag vintage. Okay, tag vintage. So ni last saya pernah dapat itu hari dan terjual dengan harga 200 lebih juga geng. Baju Mickey ni. So orang kata ni kepala yang pertama juga lah ni. Barang kepala. Kepala. Orang kata panggil barang kepala. Baik. Nice. Baju band lagi geng. Baju band. Gentle baju band ni. Tech shoot ni. Tech shoot. Around the world. Tour 2011.
Saiz pun cun eh. Orang kata ni dalam pit 18, 18 ni, pit 18 ni. Band apa ni? Mr. Big. Mr. Big, take shoot. Nice. So, sekarang ni untuk mas, untuk separuh guni ni bagi saya, Ketelunas ni. Saya dah nampak satu lagi dah ni. Dah nampak satu lah ni. Tinggal tarik je ni. Mickey lagi ya geng, Mickey lagi. Vintage lagi geng, vintage. Gentle ni, dengan ringa lagi. Huu. Best. Vintage. Lawa geng. Boleh main ni geng. Oi. Oi, BMW eh geng. BMW. Lawa. RM10 je yang kita belanja. Datang ke kedai ni RM10. Ui geng. Jackpot ni geng. Tengok tag lah jackpot geng. Tengok tag. Brokem geng, brokem. Tarik sikit geng. Inilah kepala geng. Bon Jovi. Bon Jovi geng. Inilah kepala dia geng. Tak brokem ni geng. Allahuakbar. Barang ni geng, kalau tak brokem Bon Jovi boleh jual 500 kat atas ni geng. 500 kat atas. Jack single lagi geng, atas bawah. Oh sorry, atas ni, bawah double. Baik lah. Hope that 1994. Lawa geng, lawa Bon Jovi. Okay. Haa, barulah ada semangat sikit. Macam dah keluar kepala. Adidas lagi yang ambil logo. Adidas ambil logo eh. Nice. So, barang kepala badan ni banyak eh. Banyak juga. Betul ni harga macam ni. One Piece lagi yang One Piece. Peminat One Piece. Mesti ada peminat One Piece lagi. Nice. Cantik. Oh, kahat eh geng. Kahat. Okay, nice. Kahat eh. Kahat lagi eh. Cun. Alright. Oi, tag lah geng, tag. Oi, tag company. Lawa. Dengan bawa anak setan tu lah. Pakai smart ni. Nice. Oh, not face. Di ujung bawah-bawah buat bawah pagi. Atas tu tidur, tengah ni lah bawah pagi. Vintage kat ni. 1996. Vintage. Back to future. Oh, lawa ni. Back to future. Nice. Straight bagi ni. Oh, anime geng. Anime. Kospa eh. Set kospa. Ini jual 80 senang-senang ini. Vintage MLB pun naik eh. Vintage. Wuih, banyak kat vintage ni. Okay kat ni. Uish, S-Class lah geng, S-Class. Dia bagi S-Class lah geng. Oleh Yorep, MTV, Music Television. Uish, baik ni. Uish, jadi dia bagi S-Class eh. Boleh ni. Tengok kat IG, dia orang jual pun dekat satu lebih. 180. Oh, lawa. Cuma kekotoran perlu dicuci. Haa, TK. Nice. LL Bean. LL Bean eh. Wow lah weh. Vintage eh. Night vintage eh. Night town eh geng. Night town. Lawa geng, lawa.
Oh, movie kan, Matrix. Ah, Matrix. Ah, Matrix eh. Ah. 1999 Warner Bros copyright. Alright, nice. Okay geng, nak habis dah geng. Dah habis dah. Sikit lagi. Rimau dia bagi geng, rimau. Sikit lagi ni nak habis ni. Oh, Lee. Lee logo-logo besar ni, nice lah. Okay. So nanti macam biasa, macam biasalah, kita nak review. Oi geng, dia bagi Dragon Ball lah geng. Awal lah geng, Dragon Ball lah. Naik juga Dragon Ball. Banyak ni item-item kartun ni kan? Streetwear, kartun, vintage, band lagi dia bagi. Ui, padu. Padu, padu. Kena lah dengan harga guni kan. Nak kena kapit sampai 3. Ha, kalau tak ada barang mengamuk weh. Tapi kalau bagi barang sedap. Okay geng, so nanti macam biasa kita review lah last sekali nanti apa naik semua kan. Okay. Seperti yang dijanjikan ya, okay, ni hasil-hasil tadi ya. Ha. So kita pilih sikit lah, banyak lagi tu nampak. Ha, tu barang-barang dengan ha tu Eko. Ha, ni yang kita buang lah. Okay. So kalau korang tengok kat sini, so dia banyak naik vintage juga eh. Banyak naik vintage eh. Okay, Mickey vintage. Tu naik ni Red Hot Chili Peppers lagi. Naik baju band eh. Ni kepala kita eh. Tag Brokum eh. Tag Brokum cantik. Lagi ni vintage. Lepas tu Astro Boy. So dia bagi Hard Rock Cafe lagi ni. New Era Mickey lagi. Sony Ted Matrix. The Matrix eh. So One Piece. One Piece tadi ada rasa 2 helai tadi. 2-3 helai ke lah rasa One Piece. Ah ni lagi Dragon Ball, Star Wars, Tony Hawk, Night Town, anime. Banyaklah kartun. Kartun banyak. Ya, gentle cakap kartun banyak Ali. So untuk saya, bagi saya untuk guni ni, so far saya puas hati juga lah. Puas hati. Pasal naik band kan. Naik band mesti puas dia. Dengan mainan-mainan saya lagi lah. Macam atau kartun ni puas hati. Kat sini ada lagi banyak lagi ni. Korang tengok sini bertimbun lagi ni barang-barang badan ni. Bertimbun. So tu eko-eko. Nice. Untuk buka kedai, untuk jual, boleh. Dengan kata tadi, dengan seluar tadi kan, memang boleh ngam. So untuk orang kata kata belacan ni, menjadilah. Kita tambah sikit nasi dengan sup, nyam. Okay, so nanti kita review kita lain pula. Okay, nice.